Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat malam. Salam reformasi, salam perjuangan saya ucapkan kepada rakan-rakan yang bersama dengan saya pada malam ini kerana terus bersama saya di muka buku kita, di YT kita, terima kasih terbaik di TikTok kita, tuan-tuan. Sekarang ini di TikTok pun sudah mencapai 1.1K. Ya, YT dan FB pun mencapai 1K lebih ha, dekat Insta pun 30 lebih terima kasih oh, mencapai terus kejap dia mencapai eh. kemudian dekat apa kita punya Twitter kita terima kasih terima kasih yang terus bersama saya pun tak lain like lagi dekat Twitter dan no? berapa ramai kan thank you everyone terima kasih dan saya rekod dekat semua ni eh. semua ni saya ada rekod-rekod saya mungkin kalau ada saya masih ambil saya akan ambil malam ni insyaAllah tiga perkara yang kita akan bincangkan yang pertama yang pertama Uh, dua perkara lah adakah Ahmnu uh, akan letak Zafrul di DUN Selangor okey yang pertama yang kedua uh, berkenaan dengan ucapan Muhyiddin Yassin tadi ya minta memohon supaya dinyah bekukan akaun Bersatu dinyah bekukan akaun Bersatu kenapa tuan-tuan perlu dinyah bekukan kerana dia kata sedemikian sedemikian dan sedemikian okey kita dengar alasan dan malam ini malam ini dia cerita dia tadi saya naik ada satu live ni adalah seorang mamat ni dekat TikTok ni kan mamat ni dia kata 8 kali dia sudah seru nama saya saya kata bila masa aku tak pernah dengar pun dia seru nama aku kan sebab saya tak pernah tengok live dia jadi tak tahulah dia kata berkenaan dengan account tersebut oh. kemudian dia persoalkan budak-budak dekat TikTok tu dia kata korang tak ada background undang-undang saya kata ok saya naik saya ada background undang-undang ni kita cerita tu kita cerita pasal background undang-undang dia kata dia alih daripada uh, rasuah kepada amla Ambla ni saya tanya simple ya adakah amla itu satu satu kesalahan di bawah harta jenayah di bawah jenayah dia kata setuju bawah jenayah Okay? dan apa isu dia dia letak bawah apa nama letak bawah S, S, SPRM ke dia nak buat letak amla ke itu bukan isu dia isu dia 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 siasat. okey terima kasih kemudian dia mem, saya, kita pun mulailah berbincang soal audit. Sebenarnya, ni, ni nak bagi tahu tuan-tuan lah. Sebelum ini, saya tak berminat pun nak tengok detail audit. Saya tak ada pun. Saya pernah diberikan yang bagian muka depan pendapatan yang ni. Ni, muka depan ni je. someone screenshot benda ni, apa, ambil gambar ke apa, dia hantar kat WhatsApp group. Dekat W tu. Lepas tu dia bagi. And then, saya tengok tu je lah. Ah, oh, okay, okay, okay. Oh, pendapatan pendapatan bersatu ni boleh tahan juga eh. Saat tahun tahun 2020 109 juta tahun 2021 148 juta Ui, boleh tahan eh. oh boleh tahan oh not bad tu je saya tak pernah tengok detail dia macam apa so bila saya dicabar tadi dia duk sembang sembang orang tu lah orang tu saya tak, tak nak sebut nama dia kan siapa kat dalam TikTok ni tahulah siapa yang saya maksudkan So, bila dia sembang tadi dalam live tu, sengaja dia kata, kalau nak malam ni masuk live kita debat. Nah, isu dia pertama masuk live dia. Dia boleh cakap apa sajalah. Dia kata, dia tak pernah cakap apa semua kan. Sebab itu live dia. Sebab rakaman pada dia. So, saya masuk live Yani tadi. Yani biasa ada dekat Twitter lah. Kan, tak uh, uh, masuk live Yani tadi, tadi supaya apa? Uh, apa nama, Yani ada rakaman. Kalau dia kata dia tak pernah cakap, at least Yani ada rakaman apa dia cakap. Kemudian dia duduk sembang pasal akaun. Dia dok sembang pasal akaun tuan-tuan. <tuh> dia punya sembang, dia punya pusing tuan-tuan. Kita putar lagi Halim, kita putar lagi Halim. <tuh> dia punya sembang tu macam saya tak saya ni budak yang tak tahu langsung tentang akaun. Dia budak yang tak tahu langsung tentang akaun boleh lah tuan-tuan. Kan budak yang tak pernah belajar akaun atau tak pernah mengkaji tentang akaun boleh lah sembang ah. Ha. Boleh lah. Kan? Tetapi kita ni tuan-tuan, hari-hari dululah kerja saya hari-hari dok membaca audit report bukan saya bukan auditor tapi hari-hari lah bukan hari-hari selalulah duk membaca audit report ni antas tujuan kerja saya memang kerja saya pada masa itu antara lain kena baca audit report saya bukan auditor tapi saya ada background dalam uh, terima kasih dalam diploma in business dan form 4, form 5 saya buat prinsip account diploma saya kita kena belajar account ok ha. hari ni saya akan bawa dah cabar aku sangat kan ha. dah cabar aku sangat dia kata nanti bang saya akan hantar audit report. Audit report detail tak dapat pun. Aina hantar kat saya tadi. Aina hantar dia kata ni audit report detail. Sampai sekarang tak dapat lagi lah. tak apa baca lah. Okey saya baca. nak sangat saya baca. Malam ini. Malam ini. aku Akulah seniman. Oh lama malam ini aku seniman bang. Happy nampak Suwadi. Kita tengok detail satu persatu. BN best katanya B E S T B E bersih S T stabil oh itu yang jadi best tu now kita tengok bersih tu stabil tu kat mana now pendedahan saya malam ini tidaklah saya menuduh saya kata duit itu bersatu ambil curi datang daripada duit haram tidak ha? tidak konklusi itu bukan pada saya itu pada pihak berkuasa ada ke tidak, itu pada pihak berkuasa. Tugas saya, saya bentangkan akaun tersebut. Tuan-tuan tengok, nilai, baca, kita scrutinize satu persatu, cerakinkan. Kita buka, kita nilai, kita apa orang kata, kita analisa satu persatu dan kita tanya soalan. Ha, kita tanya soalan. Alright? So, dalam pertanyaan tersebut, biarlah menjadi sesuatu yang kita fikir bersama. Saya suka kalau dalam live saya ni tuan-tuan. Kalau dalam live saya ni kita tuan-tuan terima kasih yang share yang yang share dan subscribe. Ya dalam YT saya YouTube saya tolong subscribe lagi, tambah lagi subscription. Kita nak target 100,000 by the end of by by at least few months ni lah. Ada yang ramai yang masuk tapi tak subscribe pun. Come on lah. Tolong lah. kita penat-penat cakap-cakap ni takkan subscribe pun. Tak follow. Yang mana tak follow lagi tolong follow. Terima kasih. Tak share lagi tolong share. Nah sebelum kita bercerita tentang akaun tersebut, hmm, kita nak kita kita nak bawa pertama sekali kita kena nak kena kembalikan lagu lah, hoi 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 ni. Saya rasa kita kena kembalikan lah. Tapi tunggu dulu. Tunggu sesatan. Ha. Tunggu sesatan. Once sesatan tu dah kembali nanti, kita ada sudah jumpa hoi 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 yang baru. Okay. Now, kita bawa kepada berita semasa sebelum kita pergi kepada analisa tersebut. Yang pertama sekali, Uh, ahli parlimen mempersoalkan eh? ahli parlimen hari ini mempersoalkan bagaimana nak bantu rakyat ahli parlimen persoal peruntukan dipotong sehingga 70%. Bukan hanya gaji anggota kabinet dikurangkan sebanyak 20%, kini peruntukan tahunan kepada ahli parlimen juga dipotong berikutan langkah berjimat cermat yang dilaksanakan oleh menteri Anwar Ibrahim. Malaysia ini Malaysia kini dimaklumkan jumlah peruntukan kepada ahli parlimen dipotong lebih 70% pada 2023 turun daripada 3.5 juta kepada 1 juta sahaja. Difahamkan ahli-ahli ahli parlimen berkenaan dimaklumkan oleh UTC ICU Institut Penyelaras, Penyelarasan Pelaksanaan Implementation and Coordination Unit Jabatan Perdana Menteri pada awal Januari lalu yang menyatakan kerajaan pusat akan menyediakan peruntukan 1 juta geran secara langsung dan 300 ribu untuk perbelanjaan pusat perkhidmatan mereka iaitu 1.3 juta lah turun uh, lebih separuh lah saya rasa Walaupun, walaupun jumlah peruntukan pusat himat kekal tidak berubah, geran secara langsung dikurangkan sebanyak 1 Tak suara ni. Check, check, check. Ah, Suara, suara. Okay, suara. Dah boleh kan? Dia tidur berjam. jam. So, bagaimana? So, balik kepada cerita tadi kan? So, daripada 1 juta, 1.3 uh, juta yang diperuntukkan kepada ahli parlimen kerajaan, Anwar Ibrahim dikatakan, ah, menurut ICU lah, dia hanya dapat peruntukan 1 juta saja. Sekarang ini 1 juta saja. PMR, pembangunan tadi untuk dana pembangunan 2 juta itu belum ada berita lagi. Now, persoalan dia um, will that be bad? depends. Tak susah nak kata juga. Will that be not good? depends juga. Kita pun tak tahu, sebab kata ahli parlimen Rembau, ahli parlimen Rembau tadi. Kita kena tunggu sehingga 2 minggu lagi dan bajet belum dibentangkan. Bajet dia belum dibentangkan. Semua so, pengumuman itu hanya sehingga bajet. Yang ini hanya berdasarkan kepada berita daripada ICU. And of course betullah. ICU dia tak boleh nak decide sebab bajet tak dibentangkan lagi. Itu je jawapan dia. Mudah je. Banyak-banyak banyak kita -banyak -banyak cerita, cerita tadi sebenarnya bajet tak dibentangkan lagi. Benar atau tidak kita kena tunggu pengumuman Perdana Menteri lah. So ICU hanya cakap sekarang ini kita boleh bagi 1 juta buat masa ini kerana itu peruntukan yang ada yang luar bajet. Mungkin saya agak macam itulah luar bajet. So nak tunggu dapat ke tidak ni ahli parlimen ni pun satu hal juga. Tunggulah Perdana Menteri umumkan dulu. Umumkan dulu. Pada uh, orang kata apa? Pada uh, selepas bajet lah. Dan bajet ni yang sangat, sangat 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 kita tunggu, kerana dia akan memainkan banyak faktor. Dan kalau dikurangkan, dikurangkan, uh, apa orang kata jumlah yang ada di uh, what do you call that di uh, di dalam di dalam parlimen kita kata di dalam parlimen ada kemungkinan bahawa uh, pen, pembangunan itu duit itu ekstra tersebut akan digunakan untuk perkara yang lain. Dan kita tahu Anwar Ibrahim ni dia akan cut mana dia boleh cut. Ini kaedah Anwar Ibrahim nak selesaikan masalah short term, medium term, long term. Dia akan banyak benda yang dia akan cut nanti. Dan keperluan itu kalau pun dia potong, ada sebab dia potong. Dan kita kena ingat, eh, Tuan Ahli Parlimen kena ingat dia ada 5 tahun nak jadi Ahli Parlimen. Uh, yang tak akhir kalau nak pilihan raya, 2 tahun tak akhir itu sangat penting. 3 tahun pertama ni, you maintain lah dulu kalau sekiranya dana tersebut sebagaimana dinyatakan yang tidak capai sampai pun jumlah 3.5 juta tersebut. Kalau tak kena resort lah. Ahli parlimen kenalah fikirkan. Ni tertarik saya saya tertarik bagaimana seorang ahli PAS bekas PAS atau bekas PAS uh, yang menyertai AMNO sekarang ini mengatakan bahawa Nurul Izzah memiliki kelayakan kata bekas pemimpin PAS. terkenal <tuh> kenal tuan-tuan eh? Ha, kenal kan. Eh? Pelantikan Nurul Izzah sebagai penasihat kanan ekonomi dan kewangan tanpa gaji kepada Dewan Menteri adalah wajar berdasarkan kelayakan serta pengalaman selaku bekas Uh, apa nama uh, PIC lah PIC bekas pemimpin Malaysia Surah Ulama Khairuddin Aman Razali berkata rakyat boleh menilai merit dan kelayakan bekas ahli parlimen pemuatan bahagia itu berdasar prestasi di parlimen dan juga latar belakang akademiknya yang ni saya tak banyak cerita banyak lah ha, tetapi sekarang kalau orang persoalkan saya tak tahulah dia ni ustaz ketidakan Khairuddin ni kan ha, dulu orang persoalkan ulama-ulama ni ulama, -ulama Ali, dah cakap <laughs> so apa dia bila dia dah keluar daripada depan dia tak jadi ulama ke contoh kan kalau nak guna sangat perkataan ulama saya tak ambil lah perkataan dia kan uh, oh tak ada benda penting nak ulang Ah uh, ok uh. saya tak ada benda tak ada benda betul saya tak ada benda nak ulang sebab tu bila saya kita baca benda tersebut kita kata yang penting sekarang ini kita nak kena lihat kita nak kelihat sebagai seorang ahli parlimen dan juga sebagai bekas ahli parlimen sama ada nurul layak atau tidak kita tengok akademik dia layak atau tidak Benda itu bagi saya tak ada pertikaian. So, saya baca berita-berita ni -berita dulu, sepintas tas dulu supaya kita boleh nampak uh, apa orang kata apa yang berlaku. Okey, now kita balik kepada crux of the matter. Account bersatu. Okey. Saya so, seperti saya kata tadi, seperti saya kata dalam live tadi awal, awal tadi kan, bahawa ada orang mencabar saya kan. Dia mencabar saya. Dia kata kau tak faham. Kau dulu menuduh sebarang berang Saya kata, dia kata, kau tuduh dia cabar saya debat 8 kali dekat TikTok. Dia kata, aku cabar, dia kata, aku cabar kau debat 8 kali, tak berani nak menyahut. Dia kata, saya tak pernah dengar pun cabaran tersebut. Apa yang cabarannya kan? Dia tanya satu soalan. Saya nak tanya kau so, pasal 4 point whatever billion tu, 4.2 billion ke apa, saya pun tak ingat. 600 billion. Yang kamu kata, dia kata, saya kata. Kamu kata masuk ke dalam akaun bersatu. Saya kata, are you sure saya cakap 600 bilion dan 42 bilion tu masuk dalam akaun bersatu? saya ada video tak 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 did I say adakah saya kata dia masuk dalam akaun bersatu? saya tanya dia jawab apa? aa uh, tak there you go pernahkah saya cakap duit tu masuk dalam akaun bersatu? you know I'm very careful with what I say saya sangat berhati-hati dengan apa yang saya cakap walaupun saya ni bercakap cepat tapi saya akan berhati-hati dengan apa yang saya cakap Kenyataan yang saya baca pada hari itu adalah seseorang yang bekas ahli bersatu bukan bekas ahli bersatu pimpinan bersatu i think timbalan ke ketua bahagian ke yang berkaitan dengan bekas yang berkaitan dengan pim, apa pimpinan tertinggi orang bersatu yang ditahan oleh SPRM berkaitan dengan menjadi orang tengah orang tengah kepada projek-projek sewaktu bersatu berkuasa menjadi kerajaan suatu ketika dahulu saya baca dan di dalam itu dinyatakan berapa persen 10 persen ke berapa persen ke saya tak ingat lah apa yang saya baca tu ada percentage tapi saya tak pernah kata duit itu masuk dalam akaun bersatu tapi kita boleh buat konklusi lah habis itu duit dia pergi dia, gimana masuk dalam poket dia sendiri ataupun ada hengki-pengki yang berlaku dekat situ ha. Ah. so hari ini so bila bila dia panjang lah kita berdebat tadi sebagainya so ibap dia kata dia kata apa dia kata bersatu ini sebenarnya sudah didapati tidak bersalah. Dan saya tidak bersetuju mengatakan bersatu bersalah. Sudah bersalah. Pertama saya kata saya setuju. Kita tak kata bersatu sudah bersalah. Ataupun Ali dia bersalah menerima rasuah tu kita tak katakan lagi. Because tidak ada perbicaraan baru siasatan. Kita setuju. Tetapi dalam masa yang sama dia confident kata Bersatu sudah tidak bersalah. Sudah tidak bersalah. Bukan bersatu tidak bersalah. Eh? Kalau dia nak kata bersatu tidak bersalah, that's fine. Itu tidak menjadi masalah. Tapi dia kata sudah tidak bersalah. SPRM sudah melepaskan. Kalau saya silap, rakaman ada. Sudah melepaskan. Sebab itu dia pindah daripada Akta SPRM kepada AMLA. Kemudian saya persoalkan, Akta AMLA dengan Akta SPRM tu dia letak di bawah payung apa? Adakah payung civil ataupun payung jenayah? Setuju atau tidak kalau saya kata, kalau dia bersalah di bawah amla, itu adalah satu kesalahan jenayah. Dia kata setuju. Maka setilah, masih lagi satu kesalahan jenayah. Tak kisahlah dia pindah daripada Akta SPRM pergi ke Akta Penal Code, pergi kepada SKMM, pergi kepada AMLA, ke kepada, kepada BAFIA, ke apa dan sebagainya. Itu semua adalah kesalahan jenayah. Does not, apa akta yang disiasat itu tak penting tapi nak mengatakan bahawa sudah didapati seolah-olah SPRM dah habis konklusi dah, dah tak ada siasatan, dah tutup dah kes tersebut, itu pun salah. Eh ini poin yang saya nak bawa. Kemudian dia pun berhujah, saya kemudian kata, okey dah tutup dah kes tersebut. Saya tanya soalan, menariklah saudara saya kata. Menariklah. Saya kata menarik akaun. Saya baca satu page je. Bagaimana Bersatu saya tanya dia Bersatu ni ditubuh tahun bila? Tahun 2016 Sebenarnya 2017 Rasminya lah Diasaskan pada ujung 2016 Okay 2017 dia rasmi. Okay 17 lah Account dia mula Okay 17 18 dia jadi kerajaan 19 jadi kerajaan 20 kerajaan 21 kerajaan 22 kerajaan Kemudian tumbang Kalau kita tengok Dalam tempoh 4 tahun Ke 5 tahun tersebut 2020 PKP tuan-tuan eh akaun bersatu ada 148 juta pendapatan akaun bersatu pada tahun 2020 alone. Dan pada tahun 2 sorry 2021 minta maaf saya betulkan 2021. 2020 20, 108 juta. Dalam tempoh 2 tahun itu saja bersatu ada pendapatan mendekati atau sekurang-kurangnya 250 juta dalam tempoh 2 tahun. Bila saya aku saya kata macam mana? Dia kata pertama tak, itu kumulatif. Bukan 147 juta sebenarnya pendapatan bersatu 2020, 100 juta, 108 juta. Kemudian dia ada balance duit 100 juta. Ini kalau dia tipu ada rakaman. 100 juta tu dibawa ke tahun depan Kemudian ada pertambahan 48 juta 47 juta jadilah 147 juta. Saya kata, kamu faham ke tidak nak baca income statement ni macam mana? Kamu faham baca account ni macam mana tak? Dalam income statement mana ada balance carry forward by? Dalam income statement mana ada balance carry forward? saya buktikan dia kata kau baca detail lah lain kali audit dah dibuat baca detail Okey, saya kata betul saya tak ada detail audit report minta maaf saya tak ada saya baca muka depan saja muka pertama saya minta maaf lah saya kata betul saya tak baca dia kata tak apa nanti saya akan hantar pada awak saya akan hantar saya send pada awak Okey? saya kata tak ada masalah silakan saya tunggu punya tunggu punya tunggu bulan tak timbul-timbul last last kawan saya Aina WhatsApp kat saya. Is ini detail account. Dibuat oleh City Partners. Accountant Bautaulia. Chartered Accountant. City Partners. Ha. Saya print. Men mempunyai tanda tangan. Tanda tangan siapa tuan-tuan dan perempuan? Tanda tangan Muhyiddin Yassin. Ha, kalau kita nak baca. Mana tak? Mana ini tanda tangan? Mana ini punya tanda tangan? Ha. ha. Saya akan tunjuk. Jangan risau eh sorry Tan Sri Haji Mahyadin bin Yasin dan Muhammad Saleh bin Bajuri sebagai benda hari uh, ok dekat tiktok saya tunjuk macam inilah tuan-tuan akan tempat sekali nanti dekat skrin sekejap lagi kenapa perkara ini penting tuan-tuan SPRM mempersoalkan duit 300 juta lebih kurang lah more or less about 300 million daripada mana datangnya duit tersebut kita bukan join parti politik ni semalam tuan-tuan. Kemudian dia punya argument dia kata, eh kan dulu orang bersatu ni daripada bekas UMNO. So tak mustahil lah. <laughs> saya gelap. Apa kau ingat masa dia keluar bersatu dia bawa uh, UMNO punya harta Kemudian dia kata, oh tak mustahil jugalah. Dulu kan presiden dia Mahathir. Dia punya belit tu. <laughs> presiden dia Mahathir. Saya kata, iyalah kalau presiden Mahathir itu 2019. Ini akaun 2020. Takkanlah akaun Mahathir itu masih ada kat situ. Kalaupun dia letak, dia letakkan duit kalau tak ada pun so interesting kalau sekiranya bersatu boleh kemukakan account dia pada 2018 2019 ada yang persoalkan tadi eh, kalau macam tu PKR pun kena betangkan ni bukan soalan PKR tuan-tuan korang yang berani sangat nak betangkan konon-kononnya bersih kan best tu kan bersih dan stabil konon-kononnya kan alang-alang apa kata keluarkan audit 2018 2019 kita nak compare 2018 2019 dia kerajaan bersama dengan siapa tuan-tuan Pakatan Harapan 20-20, 20 siapa dia kerajaan? Dia kerajaan. Dan even UMNO pun jadi kerajaan, Ismail Sabri, dialah yang kontrol UMNO pada waktu itu. Ha. So, nak kita bentang kan? Okay. Ni saya tunjuk pada tuan-tuan yang dekat oh, muka buku ni kan. Ha. Okay. Selain tu, cerita Zafrul lah tuan-tuan. Eh? Ha, saya baca je lah. Pandangan peribadi selagi tidak rundingan kata selangor UMNO berkaitan dengan DUN, so tak ada masalah eh uh, sebagainya dengan Zafrul sebenarnya sebarang kenyataan oleh mana-mana pihak mengenai kerusi DUN akan ditangani dalam PRN akan datang disifatkan sebagai pandangan peribadi selagi tidak ada rundingan atau perbincangan rasmi dengan PKR kata Amno Selangor. Jadi Amno Selangor menolaklah dakwaan bahawa uh, sudah dimuktamadkan sudah dimuktamadkan bahawa Zafrul akan bertanding di DUN di Selangor. Bukan kata tak ada eh, bukan kata tak ada. Tapi da dalam masa yang sama perundingan-rundingan itu belum diadakan sama ada di mana dia akan bertanding kalau pun dia bertanding. Okay, habis kat situ kita selesaikan. So yeah. saya kena get that out of the way dulu. Uh, get that out of the way supaya kita boleh uh, move kepada apa yang Muhyiddin cakap hari ni. Okay, Muhyiddin cerita bersatu mohon batal pembekuan akaun. Tiada duit bayar gaji. Bersatu akan menulis surat kepada SPRM bagi memohon pembatalan perintah pembekuan akaun banknya. Sekali lagi menafikan menerima wang daripada dana pakej ransangan ekonomi. Uh, dia kata Muhyiddin nyafi. iyalah, eh, tak ada orang mencuri kata dia mencuri eh. Aku bukan tuduh Muhyiddin Yassin mencuri. Ini nak bagi tahu. Kan Hanafi penafian Bear denial itu bukan amount kepada not guilty ya. Eh? Seperti dia Muhyiddin Yassin berkata pembukuan itu akan menjejaskan operasi mereka. Bila dah buku akaun kami sebagai pertubuhan politik yang penting dah besar ni dan besar ini tidak ada duit untuk bayar gaji pentadbiran. Bukan saja untuk sebulan sekarang ni mereka kata beku 3 bulan pun susah. Ha, uh, itu membawa kesan kepada kelincinan kelincinan pentadbiran parti dan juga peranan kita sebagai parti yang penting dalam negara kata Presiden Bersatu. Ketua Pesuruh Jaya SPRM Azam Bakir kata SPRM membekukan akaun bank bersatu sejak dua minggu lalu bagi memudahkan siasatan berdasarkan Akta Pencegahan Penggobalan Wang Haram dan Pencegahan Pembiayaan Keganasan. Bagaimanapun Azam enggan mengulas lanjut. Pada awalnya ia didakwa berkaitan dengan siasatan terhadap dana ransangan kerajaan 92.5 bilion bagi membendung COVID bagaimanapun sumber SPRM yang enggan dikenali mendakwa pembukaan itu bagi menyiasat dakwaan bersatu menerima sumbangan lebih 300 juta daripada kontraktor yang mendapat projek semasa parti itu menjadi kerajaan ada yang tanya saya tadi isu dia apa Bang Is dia macam ni kalau kontraktor tu dapat projek katalah saya dapat projek contoh saya dapat projek saya parti PKR saya dapat projek daripada Anwar Ibrahim tapi duit itu saya tak donate kepada keadilan contoh saya donate kepada DAP. Berkemungkinan besar itu tak ada isu. Itu tak ada masalah. Isunya bila dia bagi pada saya, parti itu bagi pada saya, dia bagi pada saya, parti kerajaan menteri itu dalam parti itu bagi pada saya, bagi projek kepada saya, duit itu saya gunakan untuk pilihan raya pada parti itu. Itu berkemungkinan akan menimbulkan masalah. Ada kemungkinan. Walaupun donation kepada parti itu bukan satu kesalahan tapi adakah kalau donation tu datang daripada projek yang mana menteri parti itu tawarkan ada itu satu kesalahan? Itu sesuatu yang menarik untuk mahkamah bentangkan nanti. So kita tengok. Baik. Kita sekarang ni pergi kepada akaun tersebut. Ah, ha, baru kita boleh pergi kepada akaun. Tuan-tuan so, boleh nilai sendiri selepas ini eh. Ha. Ni saya buat se sepintas lalu saja tuan-tuan yang mana ada dekat muka buku dan juga dekat YouTube saya ni. Saya buat permintaan selalu saja supaya uh, tonton boleh nilai lepas ni saya akan buat secara saya gunakan apa uh, PowerPoint. Uh, dalam PowerPoint tu lebih jelas lagi lah. Okay, ini so dia ditandatangani pada 8 hari bulan sorry 6 hari bulan Oktober 2022. Tan Sri Mahidin Nasin dan juga dia punya benda hari. Okay, kita nampak eh? juru audit dia adalah Tetuan City Partners Accountant Botolia. Uh, okay. Kemudian peribumi pengesahan. Okey, ini semua pengesahan lah. Kemudian dia chop sign apa semua. Okey. Ini dia punya detail-detail. Okey, ini ini nak buktikan lah bahawa akaun ni betul lah akaun bersatu. Melainkan tiba-tiba orang bersatu kata tak ada isu adik. Itu akaun palsu tu. Audit palsu. Kami ada akaun sebenar. Maka serahkanlah kepada saya. Okey, ini pendapatan dia. Okey, saya akan tunjukkan. Uh, apa orang kata? PowerPoint saya. Sekejap, Dan lepas ni TikTok saya akan uh, sambung lagi untuk saya dedahkan dalam TikTok satu persatu. <coughs> dalam TikTok nanti kita akan, kita akan sebab TikTok dia tak boleh tengok skrin saya ni. So lepas ni kalau nak tengok dekat muka buku dia lah. Uh, okay. Hmm, sekejap ni. Eh. Okay Saya kecilkan sikit Okay, analisa akaun PBBM Analisa akaun PBBM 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 ke PPBM eh? Saya tak tahulah Yang telah di audit ha. PPBM Oh, salah Bukan bukan PBBM PBBM Eh, PPBM sekejap hmm. saya tak tahu sebab saya bukan parti saya kan jadi saya main tembak je tuan-tuan nanti dia marah saya kan apa is body nama salah. PPBM minta maaf player kita ni bukan parti kita jadi kita pun tak ambil kisah sangat okey alright aa uh, yang telah di audit okey Alright, perkara. Pendapatan tahunan keuangan 2020 adalah 109 juta 40 40000 ringgit dan pendapatan pada uh, 2021 adalah 148 juta 135788 ringgit. Kalau kita gabungkan kedua-duanya membawa kepada jumlah 257 juta 175798 ringgit untuk parti yang berusia 4 5 tahun tiba-tiba ada pendapatan 200 juta dalam tempoh 2 tahun ni agak menarik tuan-tuan eh. Okey, tak apa. Kemudian dia kata baki awal, baki awal 28 juta dan baki 2020 adalah 11 juta. Untuk makluman kepada yang berdebat dengan saya tu, baki awal ini tidak termasuk 148 juta ini. 148 juta ini. Sebab income statement hanya mencatatkan pendapatan dan perbelanjaan pada tahun itu sahaja. Hanya tahun itu sahaja maka income statement akan dibelanjakan akan di, dinyatakan. Now, yang yang lain ni semua tak tak jangan tonton jangan tengok yang lain-lain ni. Tonton tengok penajaan dan derma. Pendapatan yang paling besar dia dihibah kad keahlian, penajaan dan derma, fee penubuhan cawangan baru, pulangan barang keahlian, lain-lain pendapatan yuran dan keahlian, yuran pendaftaran ahli. Semua ini tak penting sebab yang paling besar adalah penajaan dan derma. Pada tahun 2020, penajaan dan derma, orang bagi derma kepada kepada Bersatu 108 juta, tuan-tuan. Ini pada tahun 2020. Kemudian pada tahun eh uh, kejap, Tuh, 108 juta. Saya nak kena pastikan takut saya salah. Ya, yeah, betul. Penajaan dan derma adalah 108 juta. Penajaan dan derma 108 juta pada tahun 2020. Ini derma pada satu tahun itu saja 100 juta. Pada tahun 2021, 147 juta 660 ringgit. Dicampur dua tahun ini, derma, tajaan kepada bersatu sebuah parti pemerintah pada waktu itu, pada waktu dia memerintah adalah 255,825 ringgit 6614 sen. Bagaimana parti yang baru setahun jagung boleh dapat ratusan juta, tuan-tuan. Saya nak dapat apa orang kata nak tambah tahfiz saya 500,000 pun payah. Ni tak pelik kalau ini sebuah syarikat. Kalau ini sebuah syarikat, dia buat bisnes Hari ini kosong, minggu depan 100 juta saya tak boleh. Sebab itu, ujung tahun dia 1 juta saya tak boleh. Dia ada bisnes. Tapi bila sebuah parti politik yang sepatutnya tidak menatangkan keuntungan, tak apalah. Tiba-tiba, dapat dana 200 juta lebih. Suku bilion dalam tempoh 2 tahun. Saya Kita tak tengok lagi 18-19 eh. Ini baru kita tengok 20-21. 18-19 kita tak tengok lagi. Maksudnya dalam tempoh tersebut Suku bilion Hanya untuk satu parti 250 juta Tapi pelik eh Masa tu ada bantuan uh, Ia tak dapat pula bantuan eh Daripada parti tak apalah Mungkin ada Now To be fair Bak kata saya setuju dengan dia kata tadi Bukanlah saya kata itu satu kesalahan Tak Mungkin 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 uh, Mungkin Adalah Dermawan-dermawan Usahawan-usahawan hartawan-hartawan, bilionawan-bilionawan yang mungkin memberi kepada parti ini. Mungkin kita tak nak tak tak menolak kemungkinan itu. Tetapi tuan-tuan, jiran kita ni kita tahu jiran kita ni kerja kerajaan gaji 3-4 ribu. Taklah lah kita, gaji 3-4 ribu kita boleh agak lah. Sebab dia selalu bawa kereta Myvi contoh. Kan? Bini dia pun bawa kereta contoh Altis. Apa Altis pula apa? Uh, uh, Pro 2 juga Pro 2 yang satu lagi tu Yang kecil tu Kita tengok Tiba-tiba satu hari tuan-tuan Tengah-tengah kita siram bunga kat luar tu Tengah sapu sampah kat luar tu Tiba-tiba dia balik Bawa apa tuan-tuan Bugatti Tiveron no Ui Kita ada soalan tak tuan-tuan Bukan kita nak tuduh dia ni menipu, tak? Bukan kita tuduh dia ni mompak, tak? Bukan kita tuduh jiran kita, tak ada. Cuma, kita ada soalan, tak? So, bila dia keluar kereta, kita tanya, Uish, lawa kereta. Kau punya ke? Ha, itu soalan pertama kita. Kau punya ke? Kalau dia kata, eh taklah, ni bos aku punya. Aku, dia suruh aku bawa balik tadi untuk suci. ah ha, okeylah. Kita pun dah bilang soalan kita kat situ. Tiba-tiba dia kata, eh, ah ha, memang aku punya. <laughs> kalau, ah ha, memang aku punya. Soalan kedua kita, kalau pun dia beli second hand, kalau pun dia beli second hand, berapa harga buku kita tu, tuan-tuan? Kita tanya soalan seterusnya. First hand. Cepat tengok nombor plate Nombor plate baru Haa ah, First hand Kita jam Shhh. Of course tak alang kepala kita Mana kau dapat duit Haa ah, Itu soalan kita seterusnya Sama kat sini Tak adalah lah Motak kita tu Kata Haa ah, Ni nampak ni Hoi hoi ho penyamun ni Tak ada Tapi dalam masa yang sama Untuk parti yang baru berusia 4 tahun Parti yang baru berusia 4 tahun Kita kata Kita persoalkan Parti baru berusia 4 tahun ni 4 tahun baru parti ni tuan-tuan tiba-tiba 2 -tiba, tahun 4 tahun uh, masa ni ni dah dah banyak tahun lah pada masa itu 20-20 tahun lah 16-17 lah 19-20 20-20 baru 4 tahun ada 100 juta lah my account derma orang bagi 100 juta ni pada tahun seterusnya 2021 148 juta campur-campur 250 juta dalam tempoh 2 tahun tuan-tuan ada persoalan saya banyak persoalan mana dapat duit tu Siapa bagi? Bila saya baca audited account ni tuan-tuan, saya baca audited account, saya tak jumpa detail. Saya tak jumpa detail siapa bagi. Tak ada pendetailan tersebut. Kita tak ada. Okay. So, kalau kita tengok lain-lain pendapatan tak banyak. Okay lah, yang lain tu baki awal 28 juta, hibah 28 juta pun bagi saya banyak lah tu. Tapi maksudnya, daripada 108 juta ni, baki dia 28 juta tuan-tuan. Banyak dia belanja ni. So, dia belanja kat mana? Ha, kita tengok lagi Alright. So, perbelanjaan dia. Kita tengok. Kita tengok yang bawah ni. Ni atas ni, yang saya sebut tadi lah, 148 juta tu, baki 28 juta. Sebenarnya, pada tahun, bulan tahun itu saja dia ada 160-70 juta macam tu. Tapi tak apa. Yang ni, RM145 Pembayaran. Okay. Dia bayar barangan keahlian. Dia bayar barang-barang untuk keahlian, tuan-tuan. 43 juta pada tahun 2021. Dan 2020, dia bayar 17 juta untuk barang ahli saja. Bar iklan tu lailah 6.9 juta, 7 juta tu untuk iklan tu satu hal bawah ni. Kalau tuan-tuan tengok yang bawah ni. Kan audit yang bawah ni 7 juta. Okey, itu cerita lain. Tetapi iklan 7 juta tu besar tu, tapi tak apalah. Dia bagi barang ahli, barang merchandise. Itu saja berjumlah 50 lebih juta tau. Uh. Full. Fuyo, ini ini belum PRU tuan-tuan. Saya tak tahulah akaun 2022 ni dia berani buat audit ke tidak. 2022, tahun lepas lah, ini 2021. 2022 dia berani tak dia buat audit. 2022, tak tahulah dia buat audit kita, tak buat rasanya. Tak tahulah kalau dia tolong hantar kat saya lah. 43 juta 390552 ringgit pada 2021, 17 juta 64950 ringgit pada tahun 2020. Combine itu saja ada 50 60 juta untuk beli barang merchandise saja. Kita seterusnya. Perbelanjaan gerakan parti. Kalau kita tengok pada 2020 dia membelanjakan 65 juta 688,225 ringgit untuk pergerakan parti, kemudian 38 juta 247,012 ringgit untuk pergerakan parti pada 2 tahun. So total itu saja 100 juta untuk pergerakan parti. Tidak termasuk perbelanjaan bahagian eh 13 juta. Saya kira tadi ada 179 kawasan bersatu. Bersatu ni ada 179 bahagian. Macam PKR ada 222 bahagian. Bersatu ada 179. Setakat data pada 2021. 179 bahagian, betul kan kalau saya silap. Kalau dibahagi dengan 13 juta tu, setiap bulan, setiap bulan secara puratanya, bahagian bersatu ni akan dapat rm ringgit. Fuh, lama. Kami PKR ni duit pun tak ada. <laughs> Fuh, rm 6,000 sebulan tu satu bahagian bagi 139 ribu. Oh. Fuyoh, gila. fuh oh, itu 2021 ke 2020 tak ada. Jumlah perbelanjaan dia saja 111 juta. Dan dia bayar gaji 35 orang, tuan-tuan. Dia ada bayar 35 orang pekerja. Gaji dia secara purata 4000. Gaji siapa yang bekerja dengan Parti Bersatu ni secara purata 4000, secara purata. Saya bahagi tadi 35 dengan jumlah gaji dia lebih kurang 4000. Okeylah, saya itu yang tu saya tak berapa nak nak pelik sangat. Bagi saya tak ada apa yang pelik sangat benda tu. Ni saya nak tunjuk tuan-tuan eh. Perbelanjaan parti saja membawa kepada 103 juta 935 ringgit 237 sen 37 ringgit dalam tempoh 2 tahun saja. Perbelanjaan pergerakan parti eh. Tak termasuk merchandise tadi tu. Merchandise lain. Ha? pergerakan parti lain bahagian lain fuyoh gila Fuh, tapi ahli tak ramai pun <laughs> kan kemudian kita tengok saya tengok saya tertarik saya tengok dia punya balance sheet eh? imbang duga dia punya balance sheet dia asset dan liability pelbagai pemutang ini orang yang dia berhutang dia masih berhutang dengan orang ni Tuan-tuan, belanja tak akru dia 48 juta. Maksudnya dia belanja dulu tapi tak bayar. 48 juta 983,535 ringgit. Saya kata saya persoalkan. Amno ni puluhan tahun, at least kita tahulah Amno tu ada bisnes. Kita tahu, saya tahu. Amno ada bisnes. Orang ramai yang support dia kalau dia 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 daripada zaman Mahathir dan zaman Daim dulu memang dia orang dah mula merancang tentang bisnes dan ahli-ahli bisnes ni akan derma pada mereka so kalau dia dapat ratusan puluhan juta setahun pun bagi saya tak pelik lah parti lama tuan-tuan parti pemerintah yang lama dia bukan parti lama DAP pun parti lama PAS pun parti lama tapi dia pemerintah yang lama So, banyaklah kontraktor-kontraktor dapat laba daripada dia. Of course lah, like, over the years, dia jadi ahli, dia berminat nak contribute, dia contribute. Tapi ini dalam tempoh 4 tahun jadi kerajaan. Pakatan Harapan, kerajaan dia sendiri 2021 lah 2 tahun tu. Muhyiddin uh, Ismail Sabri setahun. 4 tahun jadi kerajaan, 2 tahun jadi kerajaan, 200 suku bilion dalam akaun. I have a lot of questions to ask. Dan, uh, itu tak boleh lagi. Dan daripada jumlah suku bilion itu 90% peratus tu. 90% peratus itu adalah daripada apa tuan-tuan? 90 lebih peratus lah. Daripada 257 juta 175,798 ringgit total pendapatan pada 2 tahun tersebut. 257 juta 255 juta 826 ringgit daripada tajaan dan derma lebih 90% orang bagi memang betul orang bagi kita tak menafikan orang bagi tu tetapi ratus juta suku bilion tuan-tuan baik betul hati kan tak ada bukan saya bukan dengki tuan-tuan dia macam ni saya nak belajar daripada bersatu ni macam mana dia buat eh pokok orang bersatu boleh ajar saya agak-agak macam mana agaknya lah dia buat benda ni Kan NGO saya ni punya lah susah nak cari duit Dia ada 250 Suku bilion tuan-tuan Suku bilion bukan suku million Suku bilion huh. huh. Suku bilion tuan-tuan Ada yang kata probe UMNO dulu Probe lah tak ada masalah ada masalah nak pro amno pro PKR tak ada masalah saya ada account PKR 2019 alai pendapatan PKR tahun 2019 ini masa di kerajaan eh masa PKR parti keadilan rakyat kerajaan tahu apa tuan-tuan 70 tak 7 juta je tak ada buluh pun 7 juta je tuan-tuan saya orang PKR saya tahu lah saya ahli PKR cabang kami punya bahagian lah cabang tu sama dengan bahagian lah. Kita tahulah akaun tu macam mana berapa dapat. Kita tahulah tuan-tuan. Ini kerajaan. Ini zaman kami jadi kerajaan. Zaman kami jadi pembangkang lagi teruk. Zaman jadi kami jadi pembangkang lagi teruk tuan-tuan. Saya ingat apa? Ingat parti keluar duit tak? Ha? Saya keluar duit sendiri. Tapi tak adalah 100 juta. Tuan-tuan juga yang berderma pada masa tu ingat tak? Ha, terima kasih saya ucapkanlah. Dan yang menarik tadi yang debat dengan saya tu dia kata apa? Ya memanglah logik lah dapat satu juta ahli bersatu je ada 1 juta. Saya macam really? Ya ke ahli bersatu ada 1 juta? <laughs> kan? Betul ke ahli bersatu ada 1 juta? Oh, agak agak lah kalau ahli bersatu ni ada 1 juta. Kan? Interesting ah dan nah, juga saya tahu betul kali bersatu ni ada 1 juta. Eh tolong bagi tahu abang inspirasi saya nak duit dengan dia. Abang inspirasi tolong sampaikan kepada dia. ke saya tak friend dia banyak sangat akaunlah. Ha? Okay, tuan Hadam, hadam. Saya dah bentangkan account ni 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 ni. Ha, saya dah ada audited ni. Proof I'm wrong. Now, to be honest as a conclusion saya bukan claim itu duit haram. Tak. Saya tak kata itu duit haram. Tapi saya tak kata itu bukan duit haram juga. It's not, I'm not in the position to say haram ke tidak. But I am the position to say, I am astound, astound, eh, astound. I am astound, appalled, terkejut, terkesima dengan jumlah yang sebegitu besar untuk sebuah parti yang terlalu baru sewaktu dia jadi kerajaan. Okay, sekian saja daripada saya. Terima kasih. Kita jumpa lagi. Yang penting. Jumpa kat TikTok. Lawan. Tetap lawan. Saya live dengan Abah Inspirasi. Lagi.